macam agak rendah punya seat lah. Ya, ni saya dah tukar railing original lah. Feel untuk CL1. Oh, Feel. lebih rendah. Lebih rendah. Oh, patutlah. Patut saya masuk aja dengan ekor lain nampak dia lain, dia tinggi biasa. Okey, macam saya cakap tadi, first impression memang seat sangat rendah compare ekor biasa. Betul. Pasal ini pun original seat dia kan. Ini original daripada Euro R model RX. RX. Very limited lah. Ini memang worldwide, memang orang cari lah. Agak-agak berapa unit dia keluar dari Honda? Saya tak pasti tu, saya tak kaji sampai tahap tu lah. Tapi dalam Malaysia mungkin tak sampai 5 orang baru dapat set ni. Set ni ya. Oh, patut nampak dia special sikit, ada dia warna merah. sikit, Biasa warna hijau. Betul. Clutch apa clutch guna? Clutch saya pakai standard sebab ni family car. Oh, family car. Ya. Punya minyak dia keras sikit lah. Minyak keras sikit. Sebab saya pakai throttle body S90 kan. Okay. Dia punya tu ada keras sikit spring. Okay, yang setahu saya model ini dia tak gunakan power steering, dia gunakan elektronik auto. EPS betul. You boleh adjust sini. Ada 3 step. Paling lembut, medium dan keras. So biasa awak pakai yang mana step mana? Saya pakai medium lah. Kalau main bandar, mau masuk Jasco ke, saya pakai paling ringan lah. Senang kan nak check parking. Okey. So bagi awak, apa pendapat awak dengan H-Series? H-Series H-Series ni lebih kepada kereta orang tua sebenarnya. Kenapa cakap begitu? Body Accord ni dia memang besar. Jadi engine dia pun, dia CC pun 2.2 kan. Sesuai lah dengan body dia. Tapi saya memang beli kereta ni sebab saya pun nak cari satu family car yang engine dia okey. Sebelum ni saya pakai Toyota kan, flat top. Jadi saya nak try VTEC tau. Jadi VTEC kalau saya beli K, body kecil lagi, still kecil. Jadi saya beli Accord, body besar, dan Euro R. Tengok rasa macam mana. So macam mana? Ada menyesal tak beli Honda Accord? Sebenarnya tak menyesal lah. Memang best kan? Memang best lah. Dia besar dan dia stable. Dan saya boleh angkut anak bini saya, mak saya semua penuh dalam ni. Itu. Actually bagi saya kan, saya memang minat Accord dari dulu lagi tau. Betul. So kalau compare Type R macam ni pun Euro R. CL7 pun Euro R. Ya, betul. Tapi kalau CL7 kebanyakan orang compare dengan Civic Type R. Ya, tak boleh. Bagi saya Euro R tu lagi quality tau. Euro R, Type R tu semua quality, betul-betul quality punya. Tapi bagi pemuda dia lebih sukakan Civic kan. Civic dia more into racing spirit. Ya, betul. Tapi untuk luxury, Honda Accord memang sangat-sangat luxury untuk kategori dia lah. Yes, untuk bagi saya kan, suspension dia kalau nak banding, suspension Accord lagi baik daripada Civic. Ya, betul, sebab dia body dia besar dan dia punya sistem lain. So bagi saya Accord punya suspension lagi sedap, lagi comfort. Lagi dia body dia besar, jadi kalau jalan bumping sikit dia rasa tu tak rasa sangat. Betul. Compare tu body kecil memang jauh beza. Kalau macam Civic dia kan ringan. Bila awak pakai yang yang ringan, dia bumpy kuat sangat. Ya, betul. So saya tengok ada 2 meter kat sini. Apa meter ni sebenarnya? Itu yang atas jam tu solar. Ini jam solar. Okey, aksesori lah. Aksesori. Bawah tu dia detect speed GPS. Itu semua daripada Jepun. Ni dalam ni semua daripada Jepun lah. Ini saya rasa mungkin ini speed trap kot. Dia ada speed trap tapi dia tak ada tangkap lah. Malaysia tak pakai. Jepun boleh lah. So awak setakat tengok speed GPS je lah. Okey. Sebab dulu saya belum pakai meter Mugen. Meter situ cuma 180. Jadi saya pasang tu, saya nak tengok 200 lebih berapa kan. Jadi sekarang saya dah pakai meter Mugen, dah tak payah tengok sana lah, tengok meter saja. Yang ini GPS ni dia pakai masuk current je? Masuk current je, positif negatif settle. Itu aja, tak payah sambung apa-apa lah? Tak payah. Cuma kita tarik wire ACC lah. Okey, dengan yang sini saya boleh nampak satu controller untuk tian suspension. EDFC. Sebab family car kadang-kadang pun saya bawa masuk track. Jadi kalau bawa family saya buat paling soft lah. So at least awak boleh main-main kat dalam aja lah, tak payah keluar sana untuk adjust kan? Ya, betul. Kat dalam aja adjust. Tapi rasa beza tak? Jauh beza tak? Beza kan? Macam ni tiang flag ni saya dah modify sikit. Dia punya piston dalam itu yang buat Cempiang Rosdi. Dia yang modify saya punya suspension ni untuk keraskan sikit lagi tiang flag tu. Compare to original dia keraskan. Compare to original dia keras sikit. So apa yang dia suruh buat? Saya tak pastilah itu dia
tukar piston dalam lah dekat exhaust tu kan. Dia tukar piston tu lah, dia buat balik. Dan memang berbeza lah selepas dan sebelum. Kalau ikut template ni dia lebih lembut. Dia sesuai lah, sangat sesuai jalan Malaysia. Actually dia sangat more for comfort lah. Ya, comfort. Dan saya dah tukar setup dia lah, bagi dia keras sikit. Jadi saya boleh on the road, saya boleh daily ride, saya boleh track. Betul. So dah pakai caliper endless. Punya servo pump tukar tak? Servo pump masih stok lagi lah. Tapi cukup supply power untuk cengkam kan? Sebab ni lagi satu dia ABS kan, kita tak rasa sangat. Tapi kalau brake mengejut memang nampak lah. Memang rasa lah. Original Singapore. Walaupun tak bawa Singapore juga. Ya, Singapore tapi dia big disc. Itu yang salah satu yang saya rasa kurang puas hati dari Accord. Kalau Accord Euro R, dia pun tak pakai Brembo. Betul. Dia pakai caliper biasa, OEM. Kalau Type R yang Civic dah pakai Brembo, atau DC5 pun dah pakai Brembo tu. Sebab saya rasa Accord ni dia lebih kepada, Accord Euro ni dia lebih kepada luxury lah, macam you cakap. Dia tak perlukan Brembo lah. Bagi saya lebih suka manual gear yang klasik, yang pakai stick. Kerana kita boleh main pedal, kita rasa. Kalau macam sekarang kan banyak orang pakai pedal shift kan. Betul. Bagi saya itu dah lain lah. Feel dia tak ada. Itu dah lain lah. Okay, saya cuba tekan sikit ya. Boleh. Brake light sampai berapa lah? 8,000. 8,000 lebih. Enjin pun memang stok semua ni. So sekarang enjin semua stok, tak ada apa-apa? Tak ada apa-apa, cuma NGK R09 plug cable, dan S90 70mm throttle body, Honda tak, itu saja. Dah pakai Honda tak? Sudah. So ada retune sikit lah? Ada tune. So dia punya horsepower sampai sekarang berapa? Yang last I tune dia punya horsepower 179 horsepower. Tapi dekat dyno mainline lah. Mainline dyno memang berat kan. Dia berat sikit lah. Tapi kalau dia keluar graf pergi Dynojet 233 horsepower. Tapi okey lah untuk stock engine. Kalau nak kira untuk stock engine lagi pun awak pakai untuk daily kan, daily, cukup lah. 200 lebih tu kira sangat cukup. Untuk NA kan, okey lah. NA dah kira cukup lah. So dah 2 tahun lebih awak pakai kereta ni kan? 2 tahun lebih. So ada apa masalah tak awak hadapi kalau awak guna Honda? Kereta ni awak dulu gunakan Toyota. Masalah dia saya rasa memang tak ada lah. Cuma Honda ni bila bushing lower arm tu memang pening kepala lah. Pasal dia banyak kan. Dia tak macam Toyota. Dan kalau engine pula, Toyota memang dengan Honda ni lebih kurang lah lasak dia. Cuma harga spare part dia beza dengan Toyota. Dia lagi mahal ke Dia lagi mahal. Yang sekarang guna ni Momo Race. Original dia ada airbag kan steering dia? Original dah ada airbag. Jadi I tukar Momo Race. Sanggup ke buka airbag tu? Sebab feel untuk driving feel. Stock steering walaupun dia Momo juga, tapi I pegang kita punya spirit tu tak ada. Jadi kita tak shock lah. Betul. Kita nak itu feel spirit, racing spirit kan. Lagipun macam dia airbag, kalau dia kita tukar steering non airbag, kita boleh bypass dia punya airbag. Ada dia punya daripada Jepun lah. Selalu kalau you beli push kit work bell, dia akan bagi satu bypass. Bypass punya. So ni gunakan work bell lah. Work bell punya push kit dan dia punya bypass. Tapi saya sudah pasang pun naik juga tu. Dah naik 1 inci lah sini. Naik 1 inci. Tapi lagi sedap, lagi dekat, lagi sedap sebenarnya. Untuk kita seronok pakai pegang. Betul. So meter-meter ni ada 4 meter, apa meter guna? Ini saya pakai DEFI lah. Water temp, oil temperature, oil press. Dengan yang lagi satu biji ni dummy lah, sebab satu biji tu rosak. So sebenarnya 3 biji yang paling penting lah untuk NA. Betul. NA sebenarnya itu 3 biji dah cukup. Tapi yelah, aksesori kan nampak lebih cantik. Sebab saya ada pengalaman. Dulu saya pakai black top, 11 biji enjin saya pakai. Sampai 11 biji tukar? Kawan-kawan saya tahulah. Jadi so, apa masalah sampai 11 biji tukar enjin? Sebab saya like main main track, main untuk suka kan, track day kita main lah. Untuk handling balik kampung. Dulu saya kerja ke Maman kan, saya ulang alik. Jadi bila saya selalu bawa laju, enjin tu tak tahan. Lagi dia CC 1.6, kita push dia, dia tak tahan.
Yelah, ini kadang-kadang kita kena salahkan kita kita kaki berat sangat. Tak boleh naik. Ya, sebab tu bila saya jual kereta tu, saya nak beli satu kereta yang sisi besar. Jadi dia boleh pergi laju tanpa bebanan yang kuat lah. Dan dia boleh tahan kita tekan. Kita tekan. Okay, saya tekan sikit lagi. Boleh. Endless, dia masih kira comfort untuk daily drive. Betul. Ya. Kecuali kalau awak selalu masuk track. Kalau masuk track ni awak memang nak cekam kau. Pasal track memang awak last 150 meter break kan. Betul. So awak memang itu sangat cekam. Saya rasa mungkin brake pad lah, sebab dia brake pad ada untuk degree dia kan. Yang saya pakai ni yang biasa punya lah. Untuk on the road lah. Untuk on the road ni. Cukup lah sebenarnya. Cukup lah. Kereta ni pun kira untuk daily kan. Daily use. Balik kampung, pergi kedai, pergi pasar semualah. Semua guna kereta Semua ni. Guna kereta ni. Sebab saya tak suka banyak-banyak kereta. Saya pening kan bawa bayar road tax apa semua, tak mau. Oh, guna S90 punya throttle body. Awak rasa dengan standard ada rasa tak? Beza. Ya, beza. Beza masa kita shifting tu. Masa kita throttle in dan kita lepas dan kita in throttle lagi, dia punya respon bagus lah. Bagus. Makna dia cukup angin. Dia ada cukup angin untuk masuk masa kita perlu. Ya. Dengan kapasiti dia cukup lah. Jadi betul lah beza dia lah rasa. Kenapa awak tak plan nak tukar macam high cam ke atau buat lebih banyak benda lain ke? Saya ada plan, tapi sebab entahlah, Delica ni saya tak mau buat lebih-lebih lah. Sebab dulu saya pernah ada experience Toyota saya buat macam-macam. Jadi dia tak sesuai untuk daily road, daily drive. Betul. Jadi dia jadi engine tu tak tahan untuk daily ride punya. Jadi buat stock car macam ni okey dah. Sebab dulu saya pernah pasang kelas loceng lah. Saya pakai barulah saya beli brand DTR ke apa. Saya try pakai lah, tapi tak selesa bawa. Pasal dia keras sangat. Keras. Pasal kita family car kan, bawa anak bini dengan kelas loceng dia. Dia yang selesa OS lah. Tapi OS sebab terlalu mahalan, dia dululah. Tapi OS pun setengah pun ada orang dah pasang pun cakap berat sangat. Dia memang berat lah. Kalau nak bagi macam OEM memang beza lah. Yes. Tapi OS weekend okey lagi lah. Sebab dulu saya pakai Toyota, memang kereta saya sentiasa kelas loceng. OS atau Gura lah saya pakai. Cuma bila ada kelas loceng ni, satu power engine tu rasa lah. Dan kita dekat traffic light contoh, kita nak start jalan tekan kelas kering. Dia punya feel tu lain tu. Itu yang orang nak dengar. Ui, kelas loceng lah. Dia datang kedai makan, you parking kereta kering. Orang semua apa. Itu yang kereta sekarang takkan. Kereta sekarang tak ada. Betul. Adalah certain kereta macam dia orang pun ada keluarkan kan, tapi tak banyak lah. Itu sebab JTM 90-an sekarang naik banyak benda yang dah tak ada tau. Ya. Lagipun kalau you mau main JDM sekarang kan, body part, aksesori, rare part pun susah dapat sekarang. Harga pun tak murah lah. Semua dah naik harga lah. Pasal sekarang masalahnya satu dunia sedang mencari. Tapi betul lah, ini saya rasa bawa sekejap ni, saya rasa comfort lah. Dia tak macam setengah saya Accord yang pernah saya naik. Yelah, dia Accord tapi dia buat lebih sangat. Jadi comfort Accord tu dah hilang. Yelah. Dia dah macam partly race car, tapi memang ke Accord lagi. Tapi keras sangat dengan dah lost comfort. Yelah. Itu yang tak biasa. Macam ni sekarang saya naik ni memang sedap. Pasal awak maintain Honda Accord original, dia punya luxury dengan ada power. Then awak upgrade sikit suspension untuk better handling. Dia untuk daily drive, untuk family car lah. So basically ini kereta is a family car. Family car. Saja. Family car, bawa ayah punya mak, bini, anak, bawa nenek-nenek semua okey. Tapi sedap lah. Kelas pun tak keras sangat. Kelas pun tak keras sangat. Dan exhaust nak kata bising pun tak bising sangat. Tapi bila nak ada suara, dia ada sikit suara. Sebab ini exhaust saya pakai regu. Regu ni dia bila idling memang you tak macam stop. Tapi you tarik dia punya pecah. Betul. The good thing about this exhaust macam tu lah. Awak nak senyap, dia senyap. Awak nak dia bising, dia bising. Tapi tadi macam kita dah lalu
bam-bam awak punya kereta tak rendah sangat dekat luar nampak rendah. Tapi bam semua lepas lepas. Oh, comfort lah. Saya pun surprise ni. Tadi lalu satu bam besar, satu terkejut. Saya pun tak tahu boleh lepas ke tak boleh lepas. Tapi lalu juga, lepas juga. Sebab rendah sangat pun tak boleh pasal family car kan. Nanti bawa anak bini apa semua. Ramai kadang-kadang yelah bawa baby kan barang penuh bonet. Tapi Accord memang selesa lah. Compare tu saya punya Corolla lama. Kalau cruising dekat highway laju high speed memang selesa. Boleh sebelah tangan lah tapi tak boleh lah kita. Tapi boleh makna kita boleh percaya lagi dekat kereta tu. Still very comfort lah. Senang kata kereta ni sangat comfort and then dia ada power. Ya. Kalau dulu macam ini ringan kan? Dia dah tak stable kan. So kira ni 100 plus 100 lebih masih stable lagi 100 plus masih stable. Mungkin pun salah satu pasal dia punya electronic power steering tu. Dia pun lah. ada kaitan. Lagi dia punya chassis pun okey lah. Yang open extractor pakai extractor apa? Ni saya pun tak pasti. Daripada Afkat saya ambil Afkat tu ada extractor ni. Tahu awak pakai apa brand Mugen tak silap kan. Okey. Belakang pun saya tak pasti pun Afkat punya. Semua datang Afkat punya kita ambil kan. Yang rare kita pakai. Use lah from dari Japan. Sebab nak beli baru pun tak tahu mana nak cari. Tak tahu source mana nak cari. Betul. Memang lagipun barang ni agak mahal. So satu mahal, kedua nak dapat mana pun kita tak tahu. Ya betul. So okey Bu. Ya. Terima kasih kerana sudi bagi kita buat review hari ni. Sama-sama. So satu review yang bagus. Kereta ni sangat comfort. Boleh kata macam awak cakap family car. Family car and then performance. Performance ada power. Ada power. Cukup lah. Comfort dia pun okey. Suspension pun dah upgrade, dah modified. Then cornering macam tadi kita cuba pun best. Pick up pun best. So kereta ni memang best lah. Yalah. So okey, terima kasih. Sama-sama. So kepada siapa yang tengok video ni atau kamu adalah salah seorang Accord owner, bagi komen anda tentang kereta ni dan apa pendapat anda antara kereta ini dengan kereta lain. Okey? So sila komen kat bawah. Sampai next video. Thank you. Okay, support lagu tu. Thank you. Okay, right. Thank you. Okay. Brake light sampai berapa 85.